Setuju. Oke, kemenangan buat. Oke, kemenangan. Oke, kemenangan kepada Damian Yap. Oke, kemenangan kepada Zamri. Oke. Winner, Haris. Joel Chia pada tahun. Oke, Sean Lim. Oke, Bong Yin Hao. Seterusnya. Open eh. Audi Tan. Oke, Bina. Oke, Hafiz Hussein. Panggil apa? Oke, kemana Mira Hanif? Terus masuk. Benedict Chin. Oke, Lee Chi Wei. Terus masuk. Muhammad Azri Arif menentang Muhammad Nur Hafiz ke depan sekarang. Perhatian C1, C3. Okey, kemudian ada Gregorio, terus masuk. Saidun. Okey, terus ke meja Bong Kim Tian dan Muhammad Ihsan. Okey, Bong Kim Tian. Ahmad Aish. Aish ada. Okey, S3, S4 boleh standby. Okey, kemenangan kepada Syam Sudin Ahmad. Okey, kemenangan ni buka semua. Okey, Danny Chu. 154, 154, 184. Semuanya. Okey, kemenangan kepada siapa? Mahasif eh? Yeay! Okey, kemenangan kepada Amir Ho. Okey, satu anak asik. Kau ni? Okey, kemenangan kepada Muhammad Farhan. Okey, kemenangan kepada Wong Chuan Kai. Okey, Mahmud Rasim Walu. Next, masuk terus. Okey, Abu Fall. Second fall, Reza. Okey, Yi Chong. Okey, kemenangan kepada Aswar. Okey, Zamri, sila masuk seterusnya. Uzair dan Muhammad Halzik. Said Uzair dan Muhammad Halzik selepas pada satu lagi. Okey, Iman Putra, next. Okey, Basirul. Amir Hussein, tunggu sini. Okay.